Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Sultan Selangor minta orang politik tak campuri urusan hal ehwal agama Islam. Petaling Jaya, Sultan Selangor meminta orang politik khususnya yang bukan beragama Islam untuk tidak mencampuri urusan hal ehwal agama Islam. Sultan Sharafuddin Idris Shah berkata demikian susulan cadangan ahli Parlimen Beruas, Nge Ku Ham, supaya kerajaan melantik pakar daripada orang bukan Islam untuk membantu jawatan kuasa khas mengkaji kompetensi Dewan Undangan Negeri DUN untuk mengubal Undang-Undang Islam. Jawatan kuasa itu bertanggungjawab mengkaji isu-isu melibatkan bidang kuasa persekutuan dan negeri, khususnya berkaitan kompetensi DUN mengenai penggubalan Undang-Undang Islam serta bidang kuasa mahkamah, sebagaimana diperuntukkan perlembagaan. Hasil kajian, pandangan dan syur yang dicadangkan oleh jawatan kuasa itu akan dibentangkan dalam Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia, MKI dan Majlis Raja-Raja. MKI juga dianggotai oleh pakar-pakar yang arif dalam pelbagai bidang, khususnya yang melibatkan undang-undang dan agama Islam, menurut kenyataan dikeluarkan pejabat Sultan Selangor. Justru baginda mengharapkan agar orang politik khususnya yang bukan beragama Islam untuk tidak terus-menerus mencampuri urusan hal ehwal agama Islam. Penubuhan jawatan kuasa itu menjunjung titah Sultan Sharafuddin yang juga pengerusi Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia, MKI, bagi mengkaji secara mendalam dan kritikal persoalan undang-undang yang berbangkit susulan keputusan Mahkamah Persekutuan berkaitan kompetensi DUN dalam kerangka yang ditetapkan perlembagaan. Semalam Nge ketika mencadangkan pelantikan itu menjelaskan ia agar jawatan kuasa tersebut dapat mengambil kira pandangan orang bukan Islam supaya hak dan perlindungan yang diberikan perlembagaan tidak terjejas. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Muhammad Naim Mokhtar bagaimanapun menjelaskan bahwa anggota jawatan kuasa itu sememangnya terdiri daripada pakar dalam pelbagai lapangan. Ia turut dianggotai bekas Hakim Mahkamah Persekutuan, Wakil Jabatan Peguam Negara, Ahli Akademik dan Pengamal Undang-Undang di samping Wakil Majlis Agama Islam Negeri dan Mahkamah Syariah. Ia dipengerusikan oleh bekas Ketua Hakim Negara Zaki Azmi.